Assalamualaikum, selamat kembali kepada siri video saya. Selamat kembali kepada YouTube channel saya dan melihat video yang seterusnya. Pada hari ini, saya nak tunjukkan secara pantas macam mana saya buat. Di bahagian review ini, bila saya klik review ini, akan keluar pop-up senarai review-review yang pernah diberikan oleh user kepada perawat-perawat. Okay, kita akan buat benda yang sama seperti mana saya dah buat dalam video-video yang sebelumnya. Iaitu bila kita klik sijil ni, senarai sijil akan keluar. Sebab dia adalah benda yang sama seperti mana saya buat di bahagian sijil. So kalau anda nak tengok yang details, macam mana saya loadkan pop-up ni dan loadkan data ni melalui database secara lebih terperinci, anda boleh tengok video-video saya yang sebelum ni. Untuk video ini saya akan percepatkan untuk saya loadkan review. Okay. Dan sebelum tu, saya minta anda yang melihat video ni, minta subscribe dan turn on notification supaya anda tidak terlepas dengan video-video saya yang akan datang. Alright, kita akan teruskan. Okay, baik. Saya dah load file marketplace. Saya nak buat di bahagian klik review. Review ada di sini. So, saya akan beri satu kelas di sini sebab saya nak bila klik sini, klik bahagian sini dan akan keluar. Alright, so saya rasa saya akan buat di div. Kita akan buat di div ni supaya bila div ni diklik akan keluar pop-up. Akan keluar pop-up. Alright, so saya bagi nama test di sini. So di sini div, kita panggil button review. Kita roll. Sebelum tu, saya nak button review ni kalau orang hover dia kepada dia akan tukar tangan ni. So saya kena main dengan CSS. Saya pergi ke CSS saya. Pointer dan satu lagi adalah button set juga cursor pointer. So instead of saya buat tu, saya hanya letak koma saja di sini supaya button set akan jadi cursor pointer. Okay, saya save, refresh. Okay, so dah jadi. Sekarang kita nak buat bila klik akan keluar pop-up. Okay, untuk itu saya sediakan dulu container untuk pop-up. Kita dah ada container untuk pop-up sebelum ni untuk modal cert. Dan saya akan buat benda yang sama untuk my modal review. Okay, so sini senarai kita akan kata review sahaja. Di sini dan sini load from DB. Okay, so okay. So saya kembali balik button review dan saya akan buat sama macam di button set. Saya copy bahagian ni. Okay, dan ini adalah trigger. Kita akan trigger my modal review. Okay, so yang ini kita akan supply juga data ID dengan product ID. Sama seperti di cert. Okay. Jom kita check dulu. Okay, keluar. Oh, sorry. Kita di sini. Okay, akan keluar bahagian review. Okay, so sekarang kita nak loadkan ni melalui database. So saya perlukan file JavaScript saya. Sama macam file JavaScript yang daripada, kita akan gunakan file JavaScript yang sama dari yang masa kita nak buat cert, iaitu bawah marketplace.js. So saya hanya just copy. Kita sama macam sebelum ni. So yang ini kita panggil button review dan yang ini kita panggil load review. Okay, so kita akan supplykan product ID kepada load review dan dia akan return value daripada load review.php akan masuk ke dalam modal body di my modal review, which is the modal punya form tu. Okay, so saya perlukan load review. Sebelum tu saya buka juga load cert supaya kita boleh copy paste sahaja. Load cert.
mana untuk set, untuk set. Dan sini saya akan create satu file, load, load, review.php. So untuk load cert, saya copy daripada load cert dan saya masukkan dalam load review. Saya bawa sini sikit. Semua sama, kita punya database schema. Review directly dengan product. So yang bahagian atas ni kita tak perlu. Bahagian atas ni kita tak perlu sebab kita dah ada product ID. Kita terus saja buat loop through daripada review. Select star from review where product ID sama dengan product ID. Sorry, the product ID sama dengan product ID di sini. Okay, so di product ID, kalau kita buat macam ni, kita akan nampak semua review yang product ID seperti mana disupplykan oleh agent. Iaitu product ID yang diambil daripada product ID yang disupplykan di data ID. Okay, ni data ID. Data ID ni mengandungi product ID. Okay, so kita buatkan load review, select start from review with product ID. Dan yang ini kita panggil queue sahaja. Kita panggil queue sahaja. Yang ini kita panggil count review. Ataupun kita panggil count sahaja, counter. Yang ini kita panggil review count. So kalau review count lebih daripada kosong, kita panggil yang ini review. Yang ini kita panggil queue sebab kita dah tukar tadi. Okay, then counter tambah satu, counter tambah satu. Then yang ini kita nak tukarkan counter tu kalau daripada 1, 2, 3, 4 based on berapa banyak review yang dia ada. So yang ini adalah review. Dan review, saya tengok dalam database dekat review apa yang kita ada. Kita ada review star dengan review text. Star dengan review text. Okay, so ini jadi. Okay, so kita lakukan kembali. Kita check. Yang ni ada review. Yang ni ada. Oh, sepatutnya yang ni ada dua review. Sekejap ya. Saya tengok ni. GMSH adalah product ID. Yes, product ID. Oh, yang ini product ID. Saya salah di SQL saya. Yang ini adalah product ID. Okay, save, refresh. Ini ada review, betul? Ini ada dua review. Mantap dan lima. So yang dua lima ni kita nak tukarkan dalam bentuk star. So sama saja, kita ambil dia daripada PHP ni. Macam mana kita convert kepada star? Saya copy, saya pergi load review di review star ni. Load review star, kita buat PHP hari ni. Review star, kita ambil review saja, which is review. Okay. Ini saya buat review, yang ini kita panggil review star. So review star kalau null, convertkan kepada kosong. Kalau tidak, ambil review star. Then I sama dengan kosong ni nak loop through kepada 5 star tersebut. Kalau I ni lebih kecil daripada review star, kita akan keluarkan star. Kalau tidak, kita akan keluarkan star kosong. Okay, so yang ni saya boleh, saya masukkan dia dalam H4. Saya masukkan PHP ni dalam H4. Yang ni saya boleh delete. Okay, yang ini adalah average review, 4 star. Tapi kalau kita tengok asing-asing, sepatutnya yang pertama ni ada 2 review. Kalau kita tengok, yang pertama ada 2 review star. Nombor 2, 5 review star. Dan ini ada silap sikit. Kenapa review star, review adalah review star. Okay. And no review. Oh, okay, sini review. Okay. Refresh. Okay, nampak 2 star dah mantap, 3 star dah mantap. So sekarang ni kita nak juga letak, instead of nombor 1, 2 ni, kita letak gambar tukang review. Ataupun, bukan gambar lah, saya rasa lebih baik kita letak nama reviewer. So nama review saya letak kat bawah ni. Satu lagi H4.
untuk siapa yang review. So, kalau kita tengok skema, review buy ni masih lagi kosong. Saya nak review buy ni hanyalah orang yang dah register dengan rawatif sahaja yang boleh buat review. Sebab itu sepatutnya dia kena ada satu user. Okay. So saya masukkan satu user sekarang. Just saya copy satu user. Saya tukar user ID dia. Saya ambil daripada random. Random 20. Okay. Created date. Update on ni biar delete. Okay, dia akan ambil yang created date dan update on yang baru. Email tak apalah. Kita pakai email apa-apa saja. Mungkin yang ini email reviewer. Ini kita bagi nama Maktimah contohnya. Okay, go. Okay, Maktimah. So yang ini di dalam review, yang ini adalah review daripada Maktimah. Saya tukar sikit review text dia, kata dulu makcik tak dapat diri lama, sekarang alhamdulillah. Contoh. So yang review review yang kedua ni mungkin daripada orang lain. So saya buatkan satu lagi user. Saya copy sini. Jadi saya letak bagi nama saya lah ni, Mamat Khairul Nizam. Ini Mamat Khairul Nizam. Saya tukar sikit dia punya ID, user ID. Ini kita punya 54. Okay. Ke user Maktimah ada Mamat Khairul Nizam. Yang ini kita letak dekat bahagian review. Okay, so dua review daripada produk yang sama, ada dua review daripada dua orang yang berbeza, which is orang tu adalah nombor satu ni Maktimah, nombor dua ni Muhammad Khairul Nizam. Okay, so kita tengok di sini select stuff from review. Kita kena buat SQL yang lain, sebab sekarang ni review dah ada link dengan user sekarang. Okay, kita kena linkkan dua table. So kita kena pakai join punya SQL. Right? So untuk join punya SQL, select stuff from review. Saya buat macam ni, select stuff from review, join user where join user on user.userid equal review.reviewby. Okay, so dah ada. Di sini yang mantap ni datangnya daripada Muhammad Khairul Nizam. Pasalnya dia user nickname. So username, display name adalah user nickname. Okay, user nickname. Dan Maktimah untuk review yang kedua. Okay, saya rasa yang ini dah betul SQL dia. Kita hanya copy SQL-nya. Dan saya letak sampai di sini. Sebab where product ID tu masih kita perlukan. So hanya product ID yang tersebut sahaja yang dikeluarkan. Okay, so dekat sini kita dah boleh pakai dah review dot user nickname display name. Refresh rawatif design. Okay, mesta daripada Mamat Khairul Nizam. Mantap, Maktimah. Dulu macam tak dapat nama, sekarang alhamdulillah. Okay, saya dah buat dramatik sikit. Dramatik. Yang ini kita nak letak satu satu font. Ya, kita cari dalam font awesome icon yang koma tu, icon yang dua titik, dua icon code tu. Saya rasa FA code. Ya. So di sini kita letak review span plus FA code. Saya rasa kita check dulu. Kita ada review, sorry. Oh, tak jadi FA code. Ya, saya tengok eh. Saya tengok di FA, saya pakai font awesome. Oh, dia kena letak code right atau code left. So, saya letak code right.
So sepatutnya kita kena letak space sikit. Lepas ni kena ada space. Okay, dia ada space. Okay, so apa lagi nak bagi nampak cantik sikit. Mungkin kalau review dia ni kita bagi color yang lain. Saya cuba perbetulkan color. Okay, kita pilih color biru. Atau kita pilih color merah kita. Saya rasa color ni lebih sesuai. So, saya nak pakai color ini untuk review. So instead of that, saya bagi H4 ni class review. So, saya boleh bagi FA rate. Saya rasa sebelum ni kita dah pakai, kita dah buat satu class nama FA rate. Okay, sekarang ni kalau katakan, saya buat contoh kan, kita ada banyak review. Okay, saya buat saja beberapa review. Sorry. Saya buat saja banyak review, katakan sampai 10 review. Tapi kita nak tunjukkan yang teratas, yang terbaru. 5 yang terbaru. Okay, untuk itu, saya just createkan dulu dummy punya. Kita ada review banyak ni. So mungkin saya bagi nama lah. Ni review 2, review 3, review 4. Tak apa. Okay. Di satu ada tarikh. Ya. Kita boleh guna tarikh kot. So kita letak juga tarikh. Bila tarikh orang tu review. Di sini. Sorry. Di sini kita letak tarikh. Okay. Banyak lah. Keluar. So kita tak nak banyak-banyak ni keluar. Kita nak keluar top 5 sahaja. Yang dekat sini. Kita letak tarikh. Mungkin tarikh di selepas ini. Tarikh dia selepas itu, selepas ni ataupun dalam ni, kita lepaskan. Dan ini kita letak tarikh tersebut, iaitu review created date. Saya tengok sekejap. Tarikh ni updated on. Oh, updated on. Updated on. Oh, created on. Saya rasa lebih baik created on. Sepatutnya dia dekat star. Selepas H4 ini. Okay, selepas H4 ini. Okay. Okay dah, tarikh ada. Dan tarikh ni kita nak letak dia dalam kurung. Okay, so tarikh saya nak letak small. Saya boleh letak small juga. SMP.LL. Supaya dia kecil sikit. S, refresh. Okay, ini terlampau rapat. Saya rasa lebih baik kita main di HR. HR ni kita buat margin top, margin bottom 2 pixel je. So saya rasa margin bottom ni kita besarkan. Supaya ada jarak sikit. Okay, so jadi 14 pixel. Saya rasa lebih menarik ataupun buat 12 pixel saja. Okay, so 12 pixel di modal body HR style CSS row 1470. Okay, ini cara kita nak tengok dekat mana ya. Style CSS row 1470. So style CSS row 1470 di sini. So yang ini saya nak tukarkan kepada 12 pixel. Okey, nombor dah kecil. Okey, ini daripada Mak Timah. Tidak, Mak Cik tak dapat beri lama. So mungkin Mak Timah ni duduk kat bawah atau kat atas. Mungkin dah mantap. Okey, so kita nak limitkan kepada 5 saja. Yang itu kita boleh buat di directly di di load review. Kat hujung ni kita letak saja limit 0.5. So hanya 5 saja yang 5 yang teratas akan keluar.
Part 5 yang teratas saja akan keluar. Tapi yang ini kalau tengok dia bagi cukup dalam updated on, tak ikut tarikh. Sorry, kita pakai updated on lah. Pun tak ikut tarikh. Updated on, tak ikut timing. Okey, tak apa. So sebab review ID ni dah ikut auto increment. So yang terbaru adalah yang bawah ni lah, yang terbaru kan. Sebab itu kita, di SQL kita ubah sikit order by review ID, order by review ID descending. Descending ni maksudnya daripada 10 sampai ke 1. Dan kita ambil yang 5 teratas. Alright, so sekarang ni 5 yang teratas, dah tunjukkan 5 yang teratas. So kita nak letak satu button lagi untuk dia load lagi untuk 5 yang kemudian dia, kan? Load lagi 5 yang kemudian dia. So untuk itu kita introducekan satu lagi button di bawah ini, di bawah, di dalam ni. Kita letak satu lagi button, nama, saya letak dua button, Simo. Okay, Simo. Dan bila klik Simo, akan loadkan the next 10, yang the next 5. Okay, so Simo ni saya bagi dia class button, button primary, then pull right supaya dia duduk di sebelah kanan. Dan bila kita klik button more ni, kita bagi nama dia button more. So di marketplace JS, saya copy. So button more pun sama, akan load daripada review. Tapi sekarang ni saya nak dua benda yang kita nak kena bagi adalah dia punya start. Okay, start ni saya akan ambil di dalam data table. Button ni nanti saya akan bagi satu attribute, nama dia data table. Sorry, data start. Okay, so yang itu kita akan buat tu dulu, yang load review. Yang ini kita akan bagi data start. Data start sama dengan start plus, ini dalam yang PHP kita nak start plus ini. Okay, tapi start ni kita nak passkan dia sebagai integer. Pass integer start tambah 5 supaya pass, sorry, pass PARS. Okay, ke atas kita perlukan satu lagi data yang kita ambil daripada Ajax, which is start. Kita buat satu if start sama dengan null or start sama dengan kosong. Okey, yang ini kita bagi start dengan kosong. Okey, kenapa saya buat macam ni? Sebab masa kita panggil start untuk yang load daripada button review dia start dengan kosong, sebab kita tak bagi data start tu. Dia tak bagi start tu, di dalam load review start ni akan jadi null. Jadi saya tak pasti sama ada dia null atau kosong macam ni. Kalau dia null, kita bagikan dia, kita resetkan dia kepada kosong supaya di sini kita hanya panggil start sahaja. So dia akan jadi kosong. Dan kali kedua bila dah start sini dah kosong, kali pertama kosong, yang ini akan, data start akan berubah jadi 0 campur 5, jadi 5. So the next round, kalau orang tekan button more, dia akan load juga. Akan load dengan 5 dan 5 lagi. Okay, start dengan 5 dan 5 lagi. Okay, so kita test. Sebelum kita test, yang ini kita nak kena bagi start. Start ni kita bagi this dot attribute. Data ID. Oh, product ID kita kena ambil daripada, product ID kita kena ambil daripada, sebab ini dah load review, so kita kena ambil daripada. Okay. So
Saya pas juga prop ID dekat sini lah. Data kelas, kelas prop ID. Oh, ini row. Okay. Saya bagi kat sini. Kelas row. Button. Oh, sebab button dia, button ni akan duduk dalam row. So kita boleh panggil closest row. Kita panggil closest row. Dan apa data product ID kat situ. Kita paskan data product ID kat sini. Okay. Equal. Okay, so ini kita dah paskan data product ID. Masa klik button more, di button more, di ini akan ambil dari product ID, akan ambil daripada this closest attribute closest row dot row dan attribute data product ID. Okay, kita test tengok. Mana kita refresh dulu. Ya, saya takut saya refresh terlalu cepat. Refresh dulu. Okay, bila klik, kita klik, kita nampak 5 saja yang pertama. Oh, button tak tunjuk, tak keluar. Kenapa ya? Modal body. Lalu, data product ID nampak. Sebelum ni, sebelum video ni pun saya ada bagi tahu. Dalam data, kalau kita pakai attribute data, pastikan dia huruf kecil. Even though, sorry, even though dekat sini, kita buat data product ID tu huruf besar. Sekejap, yang mana? Data product ID ni huruf besar, tapi bila HTML render, dia render jadi huruf kecil. So sebab itu di sini saya kena panggil product ID huruf kecil. Okay, data product ID tu, dan ini dah load dengan product ID. Okay, so sekarang ni kalau button bila klik, ini div row. Dalam div ni ada banyak class ni, ada banyak row ni. Okay, dan at the end sepatutnya kita kena ada HR, okay. Dan at the end sepatutnya ada button. Tapi button kita, button kita tersembunyi. Kenapa ya? Dia ada button kita. Okay. So, saya rasa kenapa tak ada button. Yang ini, di mana button ni? Sekejap. Dia load review. Button ni, saya rasa lebih baik kita letakkan dia dalam satu div. Saya letakkan dia dalam satu div. Refresh. Okay. While reviewing content else. Saya pun silap, sepatutnya ini tak boleh duduk sini. Kita hanya ada simo. Simo kalau kalau review count lebih daripada kosong. So dekat sini saya akan masukkan. Dekat sini saya tutup dulu. Dan dekat sini saya akan buka balik. Saya akan letak div tu di sini. Oh, kenapa tak keluar? Sebab ini saya kena masukkan dalam sini. Itu reason kenapa tadi kita punya button. Sorry. Itu reason kenapa kita punya button tak keluar. Okey. Kita load balik. Masih tak keluar patut tu. Sorry. Masih tak load button saya. Kenapa? Okay, semua tu dah ada. Maksudnya silapnya dekat sini. Pas integer start. Saya check PHP pas integer. Oh sorry, di PHP dia panggil int val. Pas integer untuk JavaScript. Baik, tu dia tak keluar. Okay, semua ada, button dah ada. Dan data start nampak 5 untuk kali pertama.
Bila kita klik kali kedua, okay, sepatutnya Simo akan jadi nombor 10. Data start akan jadi 10 sebab 5 campur 5. Ini tak jadi, kita set. Sebab apa ya? Button more on click script. Load review product ID. Mungkin product ID ni tak betul. Kita check dulu kita dapat tak product ID di sini. Console.log. Okay. Saya klik ini. Oh, console.log pun tak keluar. Okay. Button mount. On click. Ah, okay. Kenapa tak keluar? Even though saya dah buat yang ini ataupun sebelum tu. Sebelum tu kita hanya console.log yang simple. Kita nak tengok button ni di call ke tidak, ada dipanggil atau tidak. Jadi kita kata button no click ni. Okay, saya check dulu. Ini cara kita troubleshooting satu benda. Kita akan banyak pakai console log. Memang tak masuk. Kenapa? Sebab sebab button more ni dia tak wujud masa kali pertama marketplace di load. Kali pertama the main PHP file tu di load, button more ni tidak wujud. So untuk itu kita tak boleh panggil directly button more, kita kena panggil dia punya apa yang wujud dalam ni, apa yang wujud masa loading. So saya boleh panggil directly daripada body, sebab body memang wujud, sentiasa wujud pada awal. Body. Okay. Body dot. Saya buang dulu. On click. Selepas klik ni kita hanya bagikan button more tu. Harap berlaku. Okay, button more dia. Baru button more click ni baru berjalan. Okay, so saya terangkan kembali. Sebelum ni kalau kita buat macam ni, ini okay kalau button review tu wujud masa main PHP di load. Masa main PHP di load, button review tu wujud. Saya tunjukkan di mana button review tu wujud. Saya search, okay. Button review, ni button review. Dia wujud masa load. Kan? Then lepas tu kita panggil load review ni, kita panggil selepas JavaScript. Bila selepas JavaScript, dipanggil di create new selepas itu, apa-apa button yang selepas itu JavaScript tak nampak. So sebab itu dia kena pergi dekat dia punya main, which is body, dan klik button more. Kita juga boleh, instead of body, kita boleh juga pakai sebab kita akan load nanti, kita dah loadkan dia dalam dalam modal ni, my modal review. Kita boleh panggil my modal review juga. Okay, untuk ini saya ada my modal review dan saya refresh. Simo. Okay, pun jadi. Kan sama. Boleh, akan jadi. Alright, ada orang kata kalau macam tu lebih baik, lebih selamat. Setiap ni kita akan panggil menggunakan cara yang ini supaya lebih selamat. Ada baiknya, ada buruknya. Baiknya memang selamat, tapi buruknya kita susah nak buat inspect nanti. Bila dekat inspect, kalau kita pergi event di sana, ini apa event-event yang berkaitan dengan button ni. Kalau kita tekan klik sini, kita tengok dekat marketplace ada, tapi dia panggil modal review. Okay, nombor 26. So, kita boleh tahu dia kat 26. Okay, kalau button review, kita tengok button review. Saya tutup sini, saya tengok button review. Button review, event di sana, terus dia ada di button review. Okay, berbanding dengan CMO sini, kita panggil my modal review. Kita tak nampak dekat mana code tu dipanggil. Alright, so saya terfikir lebih baik kita buat pagination, page. Contoh ini ada 10, kita ada 10 review. Kita buat page, 2 page, page 1, page 2, dan kita letak button anak panah kanan, button anak panah kiri. Dan kita akan buat benda tu di dalam video yang seterusnya. Kita tamatkan video ini sehingga sini, dan kita akan jumpa pada video seterusnya untuk kita buat pagination seperti yang saya terangkan sebelum ni. Sehingga kita berjumpa di video yang seterusnya, saya mencadangkan anda subscribe dan turn on notification dalam channel saya ini supaya anda akan terima notification sekiranya ada video-video baru yang saya akan paparkan.
Sehingga kita berjumpa di video seterusnya. Assalamualaikum.